So kita pergi lain. Smile. Cerka di kelisu di smile ya pun. Smile, smile. Smile, smile. Oh ni, kena sabar coy. Smile, smile. Mulai pelubing manuk manuk bosah. Apa yang kalian nengok panas sekali wah. Nengol ni muat cuy. Wait wait kisau. Wait bom building. Dia kan kau ni. Nah nak dong. Kau ini. Hah? Mana wah. Lakau. Kawan. Sudah anda melihat. Kawan, jangan kayu. Ayo, tahu tujuh ni. Tahu, salah kawan.